dan macam machine gun itulah. Okay, tarik nafas. Astaghfirullahaladzim. Okay, I don't want to repeat it back, but we only review the most important thing you should know last week. Last class is lambda. Whatever lambda tu macam mana, okay, revise balik. Okay, so kalau bila kita cerita macam ni, lambda, ya apa yang? Tak apa, tadi gelap. Siapa gelap? Gelap-gelap. Skrin gelap. Skrin gelap. Tadi. Now it's okay. Masih. Sekarang pun. Really? Oh, okay. Gelap masa depan Sekejap. Allahu Akbar. Astaghfirullahalazim. Kita nak buka apa Okay, jadinya siapa-siapa yang bila orang cerita lambda ni tengah nganga kepala dia tak tahu apa benda lambda ni, apa benda ni, then you have to revise back. Okay, now you don't have this slide dalam you punya notes. Ini just addition dia, tapi saya tambah sikit. Tapi yang ni you ada. Ni you ada. Okay. Oh tak ada. Okay, yang ni cerita yang ada. Okay, this will be the last topic in chapter 2, which is equilibrium of particle. Most of you have known this in physics, so we can say that chapter 2 ni memang sangat-sangat lah benda yang senang because you review back, kecuali yang 3D tu lah. I'm not sure in physics have you tak tahulah, kalau tanya korang ni pun bukannya ingat kalau belajar kan. So saya dah tahulah jawapan dia, mesti tak ada kot. Okay. So last topic in chapter 2, equilibrium of particle. So apa perbezaan dia dengan sebelum-sebelum ni? Before this, you have to determine the resultant force. The resultant force has magnitude. Like for example, macam tadi kita bagi 500 Newton, 300 Newton, 1, 2. We know that is non-equilibrium because we have the magnitude of resultant. Tapi kalau equilibrium of particles, it means the net force, the resultant is equal to 0. It's equal to 0. Right? So we know that it's remain in static, and if it is moving, it is in constant velocity, no acceleration. So we know that it is in equilibrium. Okay, so ataupun kita boleh kata with the first Newton law that all the resultant force on a particle is 0. The particle remain lah tadi lah. Ataupun continue at constant speed. Okay. Alright, so if you have one force, the classical example, paling senang punya example. Kalau you ada satu box, this is the weight dia. Okay, the force dia, weight dia, katalah weight dia 50 Newton. Tak cukup ruang. Okay, ada box, this is the weight dia. Okay, ni saya dah cerita rigid body tak apalah, kita ambil yang ni lah, particle ni lah kata. Kan? Tapi kita ambil ni. Yalah particle ni. So contoh, ini dia bagi contoh lah kalau ada weight. Particle, kita abaikan weight. Tak ada juga kita ambil rigid body, contoh rigid body lah. Sama je. Yang penting nak tunjukkan mesti ada balance lah, opposite sense, action and reaction. Kat sini kalau kita tengok opposite sense lah. Kalau you ada weight, jadi to make sure that this box dia tak akan jatuh, then you need something to support lah. How to hold that? Misalnya something yang kita support dia untuk dia jadi equilibrium lah, and it should be the same force lah. So F akan equal to W. So we know that it is in equilibrium. This is very simple lah, classic example. So you can also see the example using particle A, where you have 100 Newton there, and you need to have another 100 Newton to make it balance. So it should have equal magnitude and same line of action.
but opposite sense. Opposite sense is positive and negative lah, upward or downward, left or right, macam tu lah. Okay, is it too fast for you today? Okay dah. Okay, the speed is acceptable lah. Okay, dia punya speed okay, Yes. boleh tengok, right, boleh, bagus. Now, so if it is involve 3 or more forces, we can use triangle ataupun closed triangle ataupun kita panggil force triangle, atau more than that we can use polygon lah. Tapi bila nak using polygon ni, dia is a big macam banyak kerja dan menyusahkan kita lah. Jadi that's why kita akan gunakan algebraic solution, which is fx and fy lah. Algebra lah solution fx and fy dia. Okay, so kita akan gunakan summation of fx equal to 0, summation of fy equal to 0. Maksudnya resultant dia pun mesti 0. Dia mesti 3, 3, 0. Dia cannot x ada nilai, y kosong. No. It means you have resultant dah. So dia mesti package. Fr kosong, automatically semua akan kosong. X kosong, y kosong. Okay. Ini memang kita tahulah. Right. Ini tak apalah. Okay. Okay. Ni contoh. Tadilah contoh saya bagi simple. Yang ni daripada macam mana nak support. Yang macam kotak tu kita boleh support, mungkin ada table lah support dia. Yang ini kita kata from the cable, from the cable tension from cable ni lah to hold the weight from its falling down. Okay. Ni macam mana kita nak draw dia punya dia punya FBD dia, tak apa. Okay, tak ada ni, just FBD je lah. Alright. You can see contoh dalam you punya nota slide yang you download from YouFuture tu ada contoh. Tapi saya tak mau pakai contoh yang sama tu sebabnya kita boleh gunakan contoh lain so that you can have a more example to refer to. Okay. Right. So saya tak mau pakai yang inilah sebab yang ini saya dah tunjuk dalam kelas yang lain. Dia tunjuk step by step. Tak apa, nanti saya return balik. Ini ada dalam slide kamu. Okay. So yang inilah. Ambil yang ni. Lebih kurang sama je. Ini. Okay, bagi dah. So yang diguna adalah rectangular component lah. Fx, Fy, okay, equation of equilibrium yang ni equation of equilibrium yang Fx equal to 0, Fy equal to 0, moment equal to 0. Nanti chapter 3 lah kamu akan jumpa. So sekarang ni katalah, right, you nampak there's a crate here, ada box here. The weight is 550 Newton. Okay, and then the force in the rope AB. Okay, dia nak cari, this is the problem statement lah, given, this is the information. You need to find the force in the rope AB and AC. First thing of course, you have to draw the FBD for point A. Why point A? Kenapa point A? Kenapa tak boleh lukis FBD dekat point B? Kenapa tak boleh lukis dekat point C? Kenapa tak nak lukis dekat point B? Alright, sebab nak support. Okay, sebabnya adalah you want to find force AB dengan AC. So AB dengan AB dan AC. The only information that you have is come from here. Data that can help you for your calculations come from here. So if you only draw the FBD dekat point C, you don't include this information in your FBD. So we cannot solve the problem. Okay, same goes with B. Tak apa, nanti saya draw FBD untuk setiap point-point inilah. Okay, same goes to B. If you draw the FBD for point B, specifically for point B, you don't have this information. You only have unknown. So how can you solve the problem? Cannot solve the problem. So at least we need to have one
data to help us to solve the problem. So ini yang kita ada point A lah, reasonable and more appropriate for us to draw the FBD. So jadi kita ambil lah point A. Point A. Okay, sebelum kita buat dekat point A, kita draw dulu FBD dekat point D ni. Nampak continuous cerita dia. Okay, seems like basic for you. Memang saya awal-awal ni saya a bit slow because I want to make sure that my student understand the basic and fundamental. Lepas tu memang ke belakang saya laju dah tak toleh dah. Memang saya tak akan sentuh lagi benda-benda basic, memang saya akan laju dah. So apply and apply sahaja. Tambah sikit apply, itu sahaja. So memang nampak macam alah madam ni benda ni. Ya, lepas ni afterwards we're going to draw in chapter 3 a lot of FBD. Okay. Memang kena tahu. So sekarang ni dekat point D. Macam mana nak draw FBD dia ni. Okay. Kita ada apa Kita ada, ni kita tengok kita ada apa. AD ni apa AD? AD ni apa? AD siapa ni? Kabel ya. Kabel ke rope ke, consider lah. AD ni also kabel. AD. Alright. Jadi bila kita nak lukis FBD, if we consider point D, okay, point D, kita boleh tukarkan jadi satu point. Point D. Okay. Kabel AD. Kemudian kita ada weight. Ada weight of 550 Newton. So the force should be downward lah. W. Which is 550 Newton. So for AD, in order for us to have equilibrium condition, cable or rope for AD, it should be in tension and it should be upward lah. Sebab ini memang ada dua saja kan? Okay. Is it clear for you? Clear. This is too easy kan? Benda senang. Senang sebenarnya. And one day nanti kamu cakap lah statik ni tak ada apa lah. Alamak, terpadam semua. Statik ni tak ada benda madam. Memang tak ada benda. Senyum aja sebenarnya, tak ada apa lah. Dan bila you renung balik, statik ni aku boleh dapat A+ sebenarnya. Macam tu lah. Alright, okay. Now, after ni kamu tengok kabel AD ni. Kabel AD dia link dengan mana? Dia link dengan after dia. Okay, kabel AD you see that it links with point A. Kat sini mungkin ada ring lah. Ada ring lah. Kat sini ada ring. Okay. Ring A ni. Dan dia linkkan dengan box ni. Jadi the next thing kalau kita nak draw FBD, kita draw dekat A lah. Macam tu kalau nak ikut turutan. Okay. So right now, how many forces or how many ropes that ataupun how many forces that involve at point A? Ada berapa yang kamu boleh nampak? Ada? 3. 3. So at least 3 lah kena lukis. 3 pang 3 pang 3. So here you see that in this FBD at point D, you have AD is in tension and it's away from point D. So by right, point A ini untuk TAD agak-agaknya arrow dia downward or upward? Upward. No, it should be downward. So that this will be equilibrium. Oh. You see, this is 550 Newton. This is also 550 Newton. So when you write summation, okay, at point D, okay, at point D, summation of Fy. Why we say Fy? Because this is straightforward. We know that normally we said the vertical one is the Y component. That is for Y axis. Okay. Ni ada yang arrow yang plus tu Okay, equal to 0. So when you write that down, negative W plus T
TAD is equal to 0. So you know that TAD is equal to W. Okay. Alright. Jadi you dapat kat sini 550 juga. 550. So to make sure it is in equilibrium, dia mesti ada opposite sense. Seolah-olah macam ni tau. Kamu potong dua ni. Potong dua ni. Had ni gambar kat sini. Yang ini gambar kat sini. Jadinya dia mesti couple. Dia mesti berlawanan. So TAD ni kita baru fokus dekat specifically kat kabel TAD. So this one, okay, it should be downward lah. Dia tak boleh upward. Kalau upward, dia tak balance lah. Dia tak equilibrium lah. Dia sepatutnya ini ke sini, atas, ini ke bawah. So sebenarnya, kalau kamu dah pandai, sebenarnya kalau kamu memang boleh pun, kamu dah nampak ni, tak perlu lukis yang untuk point D ni. Automatically we know that this one downward, TAD. Okay, sebab tu selalunya kadang-kadang memang kita tak lukis point ni, terus je lukis. TAD ni actually sama je dengan W. So saya boleh buat, instead of using TAD, I can also use W because I know that it is similar. Saya tulis je. Tak payah tulis TAD, tulis je W. Same thing. You know actually, it is the same thing. Okay, clear? Now. Dapat. Dapat? Apa yang dapat? Faham. Faham, okay. Okay, logically, right, kat sini dah ada hint dah. Dia dah kata ropes. So cable, we know that it is always in tension. Always in tension. So your arrow head ataupun arrow kamu ni sepatutnya should be away. Should be away from the point ataupun from the rigid body. And logiknya pun kamu nampak, kalau you nak make sure that this crate is in this position, you need to support with two cable yang you tarik ke atas. Tegang lah, in tension lah. So that it can remain in this position. Ni. Can you see what I mean? Can you get what I mean? What I'm trying to say? Boleh ulang tak? Okay. Right, hint dia adalah pertama, kalau kabel kita dah tahu dah, it should be tension. Ini tension lah. Bila tension, ingat, tension should be away from the point ataupun away from the rigid body. Okay, sekarang we are talking about point lah. So away from point. So tension. Okay, yang itu faham kan? Faham tak? Faham. Okay. Yang kedua, kalau you tak nampak pun, you fikir secara logiknya, okay, tapi you kena verify lah nanti, betul ke tak? Cuma secara logiknya, kalau you gantung satu barang, macam ni kan, you gantung macam ni, okay, you tarik kabel ni ke ataupun you tolak kabel ni ke bawah? Maksudnya instead of tarikkan ke atas, you bagi dia turun ke bawah. Kotak tu makin ke bawah ke atau macam mana? Kita nak sekarang kotak tu remain in the position. Jadi kita kena tarik. Kena tarik lah, kita kena pull lah. Maksudnya kita ada something yang pegang dia. Bagi tegang lah. Maksudnya it is in tension. Your rope ni dalam keadaan tension. Dalam keadaan dia away. Tak boleh dalam compress. Compress tu maksudnya you push tali tu jadi pendek lah. So tak boleh lah. Okay, tak boleh lah. Alright. So this is the FBD yang perlu kamu look at, and FBD please make sure that you put the information. Sometimes saya terlupa sebab saya nak cepat. Like you have to put all the information. This is a TAC, this is a TAB, this is a 30 degree. Make sure that you put all the information correctly. Okay, now what about the FBD at point C, and point B? Okay, point C and point B. Kalau point B, okay, you just need to draw a line. Okay, and then the arrow should be downward ataupun upward. It should be in tension ataupun in compress. Okay. Yang ke bawah tu ke? Yang B ni. B kat sini. Saya dengar tadi ada orang cakap apa tadi? Downward. Yes. Because if you understand that the cable or rope, it's in tension, for ropes it is in tension.
Kalau you pegang tadi, tension it should be away from the point, then this is the one that you should draw lah, away. Dan you tengok dia couple. Seolah-olah kita potong kat sini. Ini gambar dia daripada sini. Okay, ini gambar dia daripada sini. Okay, jangan malas Malas tu maksudnya macam ni. Dia tak potong pun benda ni. Dia tak cerita. Maksudnya you tak potong pun benda ni. Tiba-tiba dia buat je terus. Dia buat je terus arrow-arrow kat dalam tu. No, that is not the FBD. Nanti kamu sendiri pening. Itu bukan FBD. Nanti kamu pening. Oh, boleh padam macam ni. Okay. Oh, menarik ya. Boleh padam pula macam tu. Jakun pula saya. So, imagine that you can know that for B, it will be like this. For C, dah nampak lah. Untuk dekat point C, it should be this one. Couple tak dengar orang ni? Couple lah. Satu ke atas, satu ke bawah. Ini TAC lah. This is TAB. Right? But again, if you use FBDB, you only have unknown. One unknown. Does not have any information to solve the problem. Tak boleh pakai kat B. If you want to use C, pun tak boleh pakai. If you just use point D, you only get 40 AD. Kalau your point D ni, you cuma dapat maklumat AD. Sedangkan kita nak cari AB and AC. So the best FBD, so that is one more things that you should know. You kena draw FBD yang betul lah, yang akan membantu kamu untuk selesaikan masalah. Okay. So B, C ni tak penting. Yang penting adalah this one. Okay, here. Right. Now, so if you have this one, so kita boleh gunakan rectangular component lah. Use rectangular component. Solve the problem. Okay, ini FBD dia. Okay, so sepatutnya saya minta kamu tulis tapi saya dah tertekan dah. Alright. So this one as usual lah, sama je. Okay. Fx is equal to Fb, negative Fb cos 30. Faham Sebelum ni dapat macam mana? FC 4/5 ni ada isu lagi tak? Hopefully dah tak ada lah. Kalau ada nanti PM tepi saya lah. So this one FB sin 30 for the Y, FB sin 30. Yang ini kita pakai 3/5 lah. And also 550, rearrange balik, solve the equation, you akan dapat 478. Patutnya kamu tekan calculator lah. Tak apalah, next question nanti saya minta kamu buat lah. Okay, FC 518. Okay, ini kalau you gunakan rectangular component, you are using this one FB cos sin ke? Okay. Now, can I use triangle? Can I use trigonometry solution cos or sin law? Boleh, tak ada masalah. Sekiranya, if only it is involve 3 forces. Sekiranya hanya melibatkan 3 forces. Lebih daripada 3, better to use this one, rectangular component. Better to use this one. So ini kita ada option. We can use, I think in your example given in your slide, they use the first triangle. They are using the trigonometric solution where you are using cos and sin law. Okay. Itu adalah dalam nota kamu. Tak apa, kita buat juga. Kita apply dua-dua. Tak ada masalah. Kan pandai kan, bijak kan. Nanti lepas tu ikut suka lah nak fikir nak ni. So, of course kita kena buat triangle lah. Okay, this is another way lah. This is using rectangular component. Okay, I'm not going to write for the whole parts. Penat pening. And we are using the second method is force triangle. The name itself triangle, you know that it should related to 3 forces lah. Okay. So how we construct the force triangle? It should be closed triangle. Close triangle. Habis selama ni triangle tak close ke? Apa yang dimasukkan close? Close triangle tu bermaksud kita tutup dia dengan head
tail, dan head to tail lah. So dia punya maksudnya memang itulah for tak kita akan dapat head tail pasangan dia lah, ditutup dengan pasangan dia, tail head macam tu. Head to tail ikutlah yang mana satu nak sebut, head to tail ke tail to head ke. So the easiest way is to draw the straight one. This is the FD. Oh, dia pakai FD. Boleh. Nak pakai FD boleh. Nak pakai TAD boleh. Nak pakai W pun boleh. Similar. We have discussed earlier why we can say we use W. Okay, this is 550 Newton. Then, where should we continue? Nak sambung dengan FC ataupun nak sambung dengan FB? FC, madam. Okay, kita sambung dengan FC. Kita sambung kat sini, head to tail. Sambung ya. So sini FC. Untuk memudahkan kamu, okay, can you find this angle based on this one? Sebab kita nak buat triangle kan, lagi mudah kalau kita dapat dia punya angle lah, lagi senang. Siap. Boleh dapatkan angle ni. Berapa angle dia? Tangent 4/3. Tangent 4/3. 53. 53 ya. Okay, inverse tangent lah. Okay, inverse tangent lah. So 43 ya, 43. So we know that this is 43. 53. 53. Okay. Media memang tulis 5 tadi. Itulah saya tulis 5, mulut cakap 4. Itu saya tahu, saya punya itu saya punya kelemahan satu lagi. Kepala fikir lain, tangan tulis lain, kepala cakap kepala fikir lain, mulut cakap lain. Tapi saya tahu salah. Dan saya ingatlah nanti kalau kadang-kadang pun ada macam tu, saya tersebut. Macam contoh saya nak letak Newton tapi saya pergi letak degree. Mulut sebut Newton tapi tangan tulis degree. Itu adalah kesilapan yang macam kalau dalam exam kita kena be careful lah. Sebab kadang-kadang benda tu lagi tua ni lagi lah macam-macam. Allahuakbar. Tak, saya muda lagi. Saya baru 17 tau, muda lagi. 17, muda, genius pula tu. Hahaha. Wow. Kembang apa lagi? Siapa lagi nak puji? Kan? Saya muda, sihat. Cantik. Alright. Now. So kita ada 53 ni, besar pula gambar 53 ni. Okay, 53. This is 53 degree. Okay. So ini berapa? $97. Are you sure? 97? 97? Apa 7? Angle ni? Sure. Apa 97? Angle ni? $97? Sure. Siapa tahu angle kat sini berapa? Oh, senyap dah semua. Jadi saya tidur dululah. Saya take 5 dululah. Jam baru nak kira. Tak payah kira dah. Tengok boleh dapat dah. Maksudnya tak Macam saya gunakan teori menembak, saya dapat 37. tak payah diorang bagai. Ya Allah ya Tuhanku, korang ni. Angle ni. 60 kan, madam? Ya 60 sayang. Allahu Akbar.
Kenapa 60? Dah Berarti kalau di sini situ 30, sini 60. Zigzag lah bang, sini 60. Okay, sebab tu kata tengok je dah boleh tahu. This is 60. Alright, this one. 60, 53, 113, 113, 180, what? 64, 67. 67. 67. 67 degree. So you get all the angles in triangle. You want to use which law? Nak Of guna. law. Kenapa nak pakai cos law? Kenapa nak pakai cosine? Kenapa nak pakai cosine law? Pakai sign. Suka mengcomplicatedkan diri sendiri kan? You know that you can use sine law easily kan? Pakai je lah sine law. FB. Aish, ini kelas petang. Wake up everyone. This is only, ni hari baru hari apa? Dah lupa dah. Hari ketiga ke hari kedua ni? Hari ketiga, madam. Ketiga lah. Tengok saya pun dah lupa, dah belum puasa. Hari ketiga. Baru hari ketiga. FB. Cepat yang. Cepat yang. Dan kita akan nak masuk chapter 3 ni yang. Cepat yang. FB over sin. Aisyah aku tu. Hang bagi jawapan je lah. Dapat berapa? Tak tahu nak tulis macam mana orang ni. Ni FB sin berapa ni? Sayang oi. Saya sin berapa ni? Saya 53. 53. Susah sangat nak keluarkan 53. suara. 53. Apa kalau keluar suara ni nanti apa? Ayak liuk kering nanti apa tak boleh minum air pula Bayangkan saya yang mengajar satu hari kelas ni. Apa meja berkumur je. Pandai lah korang. Komo. FD. Sin 67. 67. Okay, now calculate. Do you get the same thing? FB is 478 Newton. Do you get the same thing? Panjang betul jalan kerja korang ni. 477. 7. 477. 477. Okay lah. Beza sikit je lah. For FC? For FC? Okay. 517. Oh ada dah orang menjawab. Aish jawab tak perasan. Aish jawab 550. Mana dapat 550 tu Aish? Aish Razin Idrus. Macam mana dapat 550? Muhammad Faizul 517. Okay 517 boleh lah. Oh silap tekan calculator. Okay. So tak adalah complicated mana kan. Right. Okay. Now question. Question for you to think and to answer lah. Before this, right, we have seen the triangle. Kita dah pernah guna cosine law dalam parallelogram. Alright, parallelogram we get the triangle. So apa bezanya triangle yang sebelum ini dengan triangle yang kamu jumpa hari ini? Apa perbezaan dia? Okay, yang hari ni kita tengok fourth triangle, which is in equilibrium, where you draw that it is
head to tail, head to tail. What about the triangle that we found when we using parallelogram in previous lecture in chapter the first part of this chapter 2. First part of chapter 2. Okay, ni last part of chapter 2 you jumpa triangle macam ni, we call false triangle. Tapi apa beza triangle yang seperti tu? Memanglah ke triangle kita tetap akan gunakan cosine ataupun sin law lah untuk selesaikan dia. Tapi apa perbezaan triangle yang you obtain daripada parallelogram? The triangle that you obtain, apa dia sayang? Direction magnitude dia tu. Macam mana tu? Can you be more specific? Okay, I'm just using the same example tadi. Ini FC, ini ada FB. Okay. Can you be more specific? Apa yang terbalik? Macam FR kalau yang daripada parallelogram tu dia arah dia macam daripada satu point. Macam dia tak pusing balik, dia tak usah balik. Dia tak head to tail lah. Ada satu yang tak head to tail. Okay. The other difference is for parallelogram, the triangle that we obtain, we only discuss of two forces. Dua force menjadi satu yang kita panggil sebagai resultant. Tiga lah, memanglah total tiga. Tapi asalnya it is between two addition of ataupun kita kata addition of two forces. Forces A and forces B. Dapatlah resultant. But force triangle, okay yang ini kita kata okay, ingat A plus B ni bukanlah sesimple A tambah B maksudnya kita kena carilah X, Y komponen dia tu sebagainya lah. Okay. Yang ini okay. You ada FR kan, yang ni ada FR. You have FR and then we construct the triangle based on this one lah. So kita ambil triangle dia, kita ambil macam ni. So you can see that dia tak ada continuous of head to tail. Tak ada. Ada yang jumpa kepala dengan kepala, ekor dengan ekor. And this is FR. Okay, FR ada value. FR is not equal to 0 lah. Okay, so ini adalah yang kita tengok lah sebelum ni. Yang ni dia tak equal to 0 lah sebab kita cari dia punya magnitude dia. Kita cari. This one, there's no FR. Mana ada FR dalam you punya diagram ni? Tak ada pun FR. Tapi kita tahu dekat sini FR is equal to FC campur FD campur FB is equal to 0. Is equal to 0. Okay? Tapi obviously you can see the difference is this is between the triangle obtained using parallelogram. You have one resultant force. Pada force triangle, resultant dia tak ada dalam ni sebab memang kita tahu resultant dia adalah kosong. Macam ada satu lagu lah. Ada satu lagu ke yang ada lagu bunyi kosong-kosong? Ada lagu apa? Tiba-tiba saya sebut tu macam teringat ada satu lagu. Najwa Latif. Najwa Latif kan? Oh ya ke? Zaman tu you umur berapa? Skor rendah tu. Okay. Tiba-tiba teringat pula. Tak apalah, biasalah petang-petang kan. Okay, now. Right, kita tengok ada tak example lain lagi boleh ditry sebelum kita masuk chapter 3. So equilibrium of particle. Oh, ada satu benda lah yang saya lupa mention. Thank God saya teringat. Yang ini akan membantu kamu untuk selesaikan soalan tutorial yang saya bagi untuk group A1 kot. Okay. Right. Okay. Ini benda yang kamu kena tahulah. Kalau melibatkan spring, we know that it could be in tension or it could be in compress. So if it is in tension, you akan dapat length dia adalah lebih, the final length is longer than the original length.
If it is in compress, you will get the final length it is shorter than the initial length. Pendek lah, kalau compress dia akan pendek lah. Okay, and to calculate the force, we know we have to have the spring constant and also the deformation lah, the differences of the spring tu, initial length dia dengan final length dia. So S is L ni lah. Okay. So kalau compress, you akan dapat tanda negatif lah dekat you punya force tu. Tapi untuk kamu, untuk peringkat kamu, dia dah mudahkan. Dia akan bagi tahu sama ada spring kamu ni dalam keadaan tension or in compress. Selalunya begitulah. Dia tak akan suruh kamu cari ada K dia ni apa semua. Dia tak akan mengcomplicatedkan keadaan sebab kadang-kadang benda yang tak complicated pun salah. Right, so dia tak bebankan sangat lah untuk kamu. Okay, this is another things that you need to embedded the information in your mind sampailah bila-bila. Kena masukkan maklumat ni dalam kepala kamu sampai bila-bila. Macam tu. Apa maksudnya? Kalau melibatkan puli, this is going to help you to solve the problem tutorial yang melibatkan puli. Kalau ada puli, any cable that pass through ya, listen carefully the word, any cable or rope that pass through the pulley will have the same magnitude. Dia akan ada same magnitude for the resultant dia. So T2 is equal to T1 for the resultant ya. Tapi untuk komponen dia akan berbeza lah, komponen X dia sebab yang ni ada angle 30. Okay, yang ini vertically downward. Okay, is 90 degree clockwise ataupun 90 degree, it is in quadrant. Inilah kalau daripada X positif 270 lah macam tu. Okay, tapi kita nak tahu dia punya resultant dia sajalah. Which is we know that it is T1 equal to T2. This is the things that you should remember and embedded in your mind. Sampai bila-bila lah. Forever and ever. Sampai bila-bila cerita. Oh wah, tersave lagi. Why did I do like this? Okay. Ni tak apalah. Ni nanti chapter 3 kita boleh discuss lain lagi. Okay, itu satu benda yang perlu kamu. Okay. Now, cuba cari dia punya ni. Cuba buat sekejap. I give you 5 minutes to solve this problem. Ini di answer. So dia nak cari apa ni? They give you the cylinder. Mass of the cylinder for C is 40 kg and you need to find the tension in cable. Okay, soalan ini sangat-sangat membantu kamu sebab dia dah bagi tahu tension in cable. DE, EA and EB. DE, EA and EB. Where is DE? DE, EA, EB. Tak ini. Okay, so nak buat macam mana ni? Do we need to draw 1 FBD or 2 FBD? You see that we have pulley here? Nampak. Actually, you can draw 1 FBD only. Sebenarnya satu FBD dah cukup. Tapi kalau kamu tak nampak, you can draw 2 FBD. So which point that you want to use to draw your FBD? The main FBD. Dekat mana? E. Dekat mak. Yes, that is the main FBD. Okay, another FBD that can support you, you can draw at B. Actually, point B tu tak draw pun tak apa kalau kamu faham about pulley tu. Right? Tapi nanti saya akan lukiskan jugalah. Okay, kira DE, EA and EB. DE, EA and EB.
So the next hour kita akan masuk chapter 3 the next hour. I give you okay, nak kena besarkan ke? Nak gambar tu ataupun dah cukup besar? Apa tu? Ni apa bagi YouTube kat sini ni? YouTube apa ni? Tekanan madam. Lagu Madam mention tadi. Oh my god. You're so diligent. Carikan lagu tu untuk saya. Oh. Gangguan. Beria you all ni mencari ya. Thank you Adam Iskandar. Bak yang tu laju. No problem, madam. Ini semua untuk memori, madam. Nanti yang dia ingat kosong. Tak apa, jangan markah kosong sudah. Nauzubillah, jauhkanlah ya. Nauzubillah min zalik, madam. Kita dengar lagu sikit. Menemani untuk calculate. Astaghfirullahalazim. Cukup lah tu. Dah. Boleh dah. Lara. Itulah Lara pula sekejap. Patut bulan puasa zikir. Aduh, zikir banyak sikit. Ini nak dengar lagu. Boleh pula saya teringat lagu kosong-kosong pula tu. Okey, siapa dah dapat jawapan dia? Ada missing seseorang ke? Macam ada yang tak ada je. Macam yang tak ada je dalam kelas ni. Ni lepas solat mungkin tertidur ke? Tertidur. Ahmad Naufal Danish dengan Ahmad Nizamuddin kenapa tak klik lagi attendance? Okay, siap. Lupa Kejap. lah. Duduk la dia. Nasib baiklah saya tahu dia berbunyi bising dalam kelas kan. Nasib baiklah tahu ada hadir. Atif Zuhair, Abdul Rashid, Aish. Aish pun tak klik. Atif Zuhair ni wujud ataupun tidak? Abdul Rashid ada tak klik pun. Atif Zuhair pun tak klik attendance. Okay, siapa dah dapat jawapan? Tiba-tiba ada orang masuk. Di mana ni? Dapat dah. Dapat berapa? EB
400 Newton. Wait. I'm going to write the answer first. Okay. AB. AB mana ada AB? E. EB. EB. AB tak ada. Mana ada AB? E. EB. Okay. EB berapa? 400 Newton. 400 Newton. Okay. EA 346. 346 Newton. DE 200. 200 Newton. Okay, this is the answer from our class representative. Anyone have a different answer? Naufal, what is your answer? Saya tak dapat medium. Habis apa yang kamu dapat? Tak. Saya dapat EA. EA dengan EB ya. Betul saya tak faham. Saya tak faham kan dia punya soalan nak apa itu je. Soalan suruh cari DE, EA dengan EB? Fine. Apa benda? Takkan tak nampak? Fine. Tension in cable DE, EA and EB. Cari. Cari. You sampai stage mana? Saya dapat EA dengan EB je. Is it the same one? Ya. Okay. DE tak dapat? DE tak tahu. Okay, you are using what? Triangle or you are using the Triangle. you are using the cosine and sine law lah untuk sertakan the triangle lah. Ada yang ketua Ahmad Nizamuddin dia guna apa? Rectangular component, fx, fy tu ke? Sama dengan kosong. Okay. Saya akan meraihkan kedua-duanya dengan menggunakan. Ada dapat jawapan lain yang lain? Like Adam Haikal ke dapat ada Anis ada dapat jawapan lain ke? Tak. Full. Tak dapat jawapan sama Dapat jawapan sama lah. Tu apa? Ya. Apa dia yang? Aha. Sama lah. Okay. Right. So kita kalau untuk yang saya akan tunjuk yang triangle lah dulu. Sebab yang fx, fy tu dia dah tunjuk dah dalam slide ni. Okay, kalau nak pakai triangle. Alamak, kenapa aku padam? tak cukup ruang. Tak apalah Nizam, nanti check balik dengan jawapan kamu Okay, untuk FBD, so for the FBD, I said that the main important is at point E lah, dekat point E. Tapi kalau daripada point B, kalau you nak lukis juga pun boleh. FBD untuk point B because it is involving pulley, right? Okay, sebenarnya daripada C ni lah kalau kata kita nak lukis ni. Kalau kita kata nak lukis betul-betul nak hadam lah. Tapi lepas ni saya dah tak mau buat dah Saya cuma tunjukkan dekat point C ni, dekat C ni, silinder ataupun silinder C ni, you ada mass 40 times with 9.81. You akan dapat dia berapa? Dapat dia 392. Betul? Ke salah? Betul ke salah? Betul. Newton 392 Newton. So obviously dekat kabel TBC ni you akan dapat the same thing. TBC you akan dapat sama lah, which is equal to W. Right, this is point C. For point B, so I'm going to draw the point B. From point B, dia akan jadi, alamak saya nak color lain. I don't want this color. This is too much. This is the TBC, right? Which is we know that it's equal to W. And because this is the pulley, we have pulley here and this cable passing through this point. So I know that, ini 30. I know that this is also equal to W. So kita boleh kata TEB is equal to TBC is equal to W, which is 392. So EB tadi dapat berapa?
Yang Nizam tadi. Saya dapat 400 tapi silap kira yang tu. Saya buat 9.81 tu dalam 10. Kenapa nak darat 10? 40 Sebab dulu biasa round terus. Salah. Shh. Okay. So EB supposedly 392 Newton. Naufal? Salah Apa juga dia? lah sama. Sama salah juga. juga ah. Saya dulu macam tu. Okay. Right. So kita dah dapat EB settle. This is the FBD at B. Tapi yang pentingnya sebenarnya kalau kamu dah tahu ni, tak payah nak lukis B dengan C ni. Tak payah pun. You dah tahu dalam kepala dah. Puli sama. Ambil je W tu. Okay, sebab tu kita boleh skip dia lah. Okay, kita boleh skip FBD tu, tak perlu lukis banyak-banyak. We just draw the FBD for, okay, I need you at least try ya, sebab kalau you tak try sampai bila-bila pun, itu pesanan untuk saya jugalah. Kena cuba juga. Kalau tak sampai bila-bila kita tak bergerak lah. Yeah, you have to do something. Okay, ini adalah dia pakai apa? Dia pakai EA Okay, dekat A ni pun sama je cerita macam tu lah, tapi kita tak tahu sebab dia nak, dia tak minta ya? Dia tak minta. Dia tak minta untuk kat sini. Kita boleh juga cari, kalau saya nak cari mass untuk silinder A, saya boleh buat soalan tambah lagi. Cari mass silinder A. Boleh juga. Tapi sekarang dia cuma nak EA sahaja. EA sahaja kat sini sahaja. EA sahaja. I don't want to. EA sahaja. EA sahaja. Okay, what angle that we have here is 30 degree. Okay. EB we know that it is 392 Newton. Okay, EB is 392. Kalau those who want to use triangle, okay, then you have to connect all the force lah. With okay, patutnya nak memudahkan saya padam lah yang ni kan. Kan senang. Okay, dah ada FBD dah. Tak payah lukis balik tadi patutnya. Macam tu. Buat kat sini. Sini, ini macam ni, ini macam ni. DE, EB equal to 392 sebab saya nak gunakan area ni untuk triangle lah. Sini ke dalam. Okay, ni pun kita dah tahu EB is 392. Okay, triangle. Straight. EA. Okay, lepas tu nak sambung, kita sambung, kita boleh sambungkan dengan DE lah. Kita boleh sambung dengan DE. DE. Okay, lepas tu kita sambungkan dia dengan EB. This is EA. Dan sambungkan dengan EB. So EB we know this is 392 Newton. Okay. What is the angle here? 30 degree. 30 degree. This is 90. Obviously you know this is 60. Okay, this is 90. So, by using sine law, you can find DE, EA dan EB. So, EB dah ada dah tadi kan. Jadi kita ambil EB sin 90. Sin 90 saya tahulah berapa kan. Tak payah tulis pun tak apa. Tapi nak tulis juga boleh. EB sin 90 is equal to EA sin 30. Berapa yang EA dapat? 339. 339 Newton. Any other answer? 0.5. Itu jawapan saya. Yes.
Ish. Jawapan lain tu. Tak malah nak cakap. DE. Okay. 296. Berapa? 100? 296. Okay. Remember apply E or E ni maksudnya equations of equilibrium which is Fx equal to 0 lah. Itu kalau yang gunakan rectangular component dia akan tunjuk. So tengok 339 Newton. Record ni. Ni saya record tak? Oh record. Mean like okay, remember this value sebab nanti kita nak double check sama ke tak ya. Okay, sebabkan alright, tengok alamak. Okay, ini kalau you buat gunakan rectangular component lah. Ini macam Nizam lah yang buat mula-mula patutnya. Okay, tengok check balik. So negative TED, why negative? Because it is in second quadrant that you have the it is directed along negative x-axis kan. So jadi negatif lah. Ni tak ada masalah negatif. We know that this one adalah datang daripada tadi tu lah yang 392 cos 30 for the x, okay, equal to 0. Yang ni equilibrium kita kena letak sama dengan kosong. Kalau non-equilibrium jangan gatal-gatal letak kosong. Kecuali kalau macam case yang kita tahu cuma x saja kosong ataupun hanya y saja kosong. Yang macam kita buat dalam tutorial kelas hari semalam untuk group A1 tu. Tapi kalau equilibrium ni memang necessary for you to put 0 for fx and fy lah. Okay. Sama tak Nizamuddin dengan cara kamu tulis untuk cos dia? Sama. So tadi kamu dapat 400 tu salah. Mana dapat 400 ya yang dekat. Salah sebab ni je. Saya ganti 9.81 dengan 10. Itulah. Salah tu. Je kan. Salah tu je. Macam tu lah. Okay. So nampak tak? Kalau you nak pakai triangle boleh. Nak pakai yang ni pun boleh. Cuma triangle tu you kena make sure you put the angle correctly lah. So Naufal tu start kat mana? Yang kata tak dapat kira yang lain tu start kat mana? Start sebab tak setiap faham soalan. Tak tahu apa yang dia nak cari. Padahal dia dah kata dah fine. Carilah ED, EB, EE. Okay, any question before we move to chapter 3? Any question? Yalah. Yalah. Tak ada. We are now moving to chapter 3. So I assume that everybody now is clear with chapter 2, with the particles, 3D, macam mana equilibrium dan sebagainya lah. Okay. Chapter 3. Chapter 3 you have to pay attention especially in moment. Chapter 3 dia extension sahaja daripada chapter 2. Okay. Dia cuma tambah moment saja. Sikit kan? Macam lah tambah satu benda je. Tapi cerita dia panjang. Okay. For chapter 3, by the end of this chapter, make sure that you know what is vector product, what is cross product. Okay. So, but for rigid body, the principle or fundamental that you need to be aware is the principle of transmissibility. Principle of transmissibility, we have discussed this in chapter 1. Recall balik yang ada cerita pasal transgender lah, transnational lah, apa benda tu. Tapi transgender lah yang korang ingat kan. So apa, ingat balik what is the principle of transmissibility. Apa yang dikatakan dengan principle of transmissibility, because that is the main fundamental that we going to discuss in chapter 3. So under that, you will learn on vector product or cross product. So it's
it has different name, ada dua nama. So vector product ataupun kita panggil cross product lah. Cross product. Okay. Right. Because vector, why we need to know this first, vector product, because this is the basic concept of explaining what is moment. Sebab tu lepas tu baru kita cerita tentang moment of a force about a point. First you have to know dululah vector product ni jadi apa ni, apa benda dia ni. Daripada situ barulah kita tahu apa itu moment, and from here we going to apply the Varignon theorem. Varignon theorem ni Varignon theorem ni maksudnya macam gini. Fd is equal to fx dy plus fy dx. Ini maksudnya. Okay, kalau nak best sikit letak fr. Macam tu, resultant dia. Ini komponen-komponen dia. Ini adalah Varignon theorem by equation. Nanti kalau kamu tengok sentence explanation dia in paragraph, panjang ayat pun pening-pening. Tapi by equation, this is what we call Varignon theorem lah. And a moment of a couple, nanti kita ceritalah ada couple. Ada couple dalam ni. Couple yang halal lah. Haram tak tahu lah. Ni couple yang ada dalam buku ni lah. Resultant, after that we're going to combine resultant of a force, the one that we have calculated earlier in chapter 2. Dan kita akan couplekan dia dengan moment. Lepas tu kita akan tengok resultant of a force and a couple system. So all these are non-equilibrium. Why? Because nampak, kita cari resultant dia. Okay. Then nanti bila cerita equilibrium, this one 3.2 and 3.3. So actually tak banyak kan? Tak banyak lah. Principle of transmissibility dah tahu. Cuma nak tahu vector product. Tapi kalau tahu vector product, kita boleh faham moment. Dah faham moment, okay. Faham ni sikit je. Lepas tu couple pula. Yang ini cerita yang kita dah belajar. Chapter 2 combine dengan chapter 3. Okay. Ni je lah yang lagi satu benda baru. Banyak lah. Kalau bilang kat jari tak habis 10 jari kamu. So kira tak banyak lah kan. Ada orang dah ke tak? Ada ke tak ada ni? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Bila senang dapat bulan puasa. Right. Okay. Right, yang principle of transmissibility ni tak mau cerita lagi. Tapi nanti kamu akan sepanjang ni nanti kamu akan tengok basic dia in rigid body. Kita akan ada external forces, internal forces lah. Internal forces ni when we see that when we cut ataupun kita cut kita punya body rigid bodies tu baru kita nampak lah dia punya force dia. Kalau external forces apa forces yang bertindak ke atas you punya rigid body lah, represent the action the reaction of the other body on the rigid body under consideration. Tak kisahlah, contoh macam dekat sini kamu tengok, okay, there's a 3 men here pull the truck, so this is the external forces lah, and then you have the weight, that is external forces. Support by the tire is supported by the road. This is also considered as the external forces. Internal forces bila you cabut tayar ni ataupun you potong, you cabut dia punya ni dekat mana connection dia tu, that is internal force. That's why nanti dalam machine dan juga thrust, which is chapter 6, you akan cerita banyak tentang internal forces lah. Okay. Ni membaca sendirilah hampa. Tak ni dah cerita dah itu. Okay, baca sendiri. Alright, now we go to vector product. Vector or cross product is the concept of the moment of force lah about a point. Ini konsep, sebab tu kena tahu dulu vector product ni untuk kamu fahamkan moment of a force. Oh yeah, wait.
Jap. So, kalau kamu tengok ni, kita ada coplanar forces Q and P. Two forces in plane. Plane apa ni? Kita nak namakan plane ni adalah plane X and Z. X and Z lah. Plane X and Z. Okay. Right. So, sekarang ni, if you have two forces here, two vector here, nak dapatkan dia punya hasil dia lah, which is cross product dia. Madam. Cross product dia will, apa dia yang? Madam tengah typing ke apa-apa? Apa dia yang? Tak, Madam tengah tulis apa-apa ke? Sebab tengok screen freeze lah. Tak ada. Oh. Tak ada. Tak tengok kan Madam tulis apa-apa, tengok macam freeze lah. Saya conteng ni ada. Dia ada nampak? Itu dah. Ada. Okay. Alright. Internet lah tu. So terbantut dah. Apa tadi? Malah nak tegur saya masa saya tak bercakap. Kalau saya cakap nanti saya lupa. Apa tadi lah? Saya stop kat mana? Plane XZ. Masa macam ada benda lagi saya cakap selepas tu. Tak apalah, saya ulang balik lah. Ulang QP ni kita assume lah it is in plane XZ lah kan. Alright. Ini kita kata plane X and Z lah. Okay. So axis dia, katalah saya buat kat sini lah axis dia. Ini X, ini Z dia. So the cross product, maksudnya P cross Q ataupun Q cross P ni nanti, dia punya produk dia, hasil dia tu adalah yang you akan dapat adalah for example like this one, P cross Q, the V is the cross product. V tu adalah ni lah yang you dapat lah, vector product ataupun cross product untuk these two vector P and Q. So you will get that it is perpendicular with the plane. Line of action of ni lah, line of V ini perpendicular to the plane ini. Alright. And nanti kamu akan apply benda yang sama nanti dalam moment. Yang V ni nanti kita panggil sebagai moment. Kita akan panggil dia sebagai moment dalam slide yang seterusnya lah. Ni baru general, kita tak mention lagi yang this is the V is the moment, kita tak mention kat sebut. Alright, jadi direction untuk V ini, dia direction in Y axis lah. In positive Y axis, which is in unit vector dia adalah J, positive J. Right? Macam mana kita nak tahu direction of the V? We can obtain from the right hand rule. Okay. Tak apa, sabar dulu. Saya nak kamu tengok ni. Okay, and saya nak kamu tahu that the P cross Q, it not similar with Q cross P. But you can see that Q cross P is equal to negative. Kalau negatif P cross Q akan sama. Nanti kenapa kita kata negatif tu boleh sama? Okay, kita tengok macam ni. Can you see me in the video? Can you see me? No. Gelap benda. Gelap. Tak nampak? Nampak tak nampak? Nampak tak? Masih gelap tu. Medium Nampak? saya nampak. Screen saya tak nampak. Screen tu tak penting sebab saya nak tunjuk yang right hand rule. Oh. Okay.
So sekarang ni dia kata tadi direction of V. V tu adalah hasil cross product untuk P and Q. Dia tunjuk upward lah direction dia. So macam mana kita nak tengok adalah, okay, so P cross Q, so kamu akan tengok macam ni tau. So P, ni adalah P, ini adalah Q. So you akan dapat direction dia ke atas. Tapi kalau Q cross P, so Q akan jadi kat sini, P akan jadi kat sini, dia macam ni. Dia akan ke bawah. So direction untuk dia punya cross product dia ke bawah. So dia akan jadi negative Y lah, negative J. Okay. So kamu nampak tak kalau saya kata P cross Q, tengok tangan kanan kamu ni. Dia punya curve ni dia tunjuk apa? Kalau tengok daripada jam dia kita kata counter clockwise ke clockwise? Counter. Counter. Okay. So bila counter, apa yang berlaku? Kita akan dapat direction dia ke atas. Ke atas. Tapi kalau kata Q cross P, okay, rotation dia clockwise ke counter clockwise? Clockwise. Clockwise. So tengok, automatically kita nampak dia punya direction untuk hasil vektor tu akan ke bawah lah. Okay, akan ke bawah. Ambil dulu tu, kita tengok balik gambar dia tadi. Yang slide tadi tak nampak Slide nampak tak? Slide nampak tak? Slide dah nampak tak? Slide. Tak ada. Tak. Masih lagi bergelapan. Tak, saya tutup balik, saya buka balik. Yang ni nampak? Sudah kenampakan. Alhamdulillah nampak. Sudah kenampakan ke ada penampakan? Ada penampakan, selalunya orang kata ada entiti. Sudah penampakan. Okay. Alright, so sekarang ni kalau kamu tengok P cross Q. P cross Q. So you letakkan you punya jari-jari jemari kamu tu seolah-olah dia curvekan counter clockwise kan. Sama macam arrow tu, then automatically you akan dapat arrow untuk V, direction is obtained from the right hand rule lah, where you get the thumb is to pointed the direction untuk V tu. Thumb kamu tu akan tunjukkan direction dia ke mana. So dia akan jadi J positif lah. J positif. Jadi ini sama dengan. Okay. So bila counter clockwise kamu akan dapatlah dia ke atas. Okay, ini adalah P cross Q. Kalau terbalik Q cross P, kamu akan dapat, okay, kalau crow pula. Okay, kalau kita buat Q cross P, so kita akan dapat V dia macam ni. V dia macam ni. So kita akan dapat yang ini adalah Q cross P. Dan kita akan dapat negatif lah. Maksudnya ke bawah lah. Ke bawah lah. Negatif J lah. Ini kita kata negatif J lah. Tadi atas adalah positif J. Okay, boleh faham tak? Clockwise, counter clockwise, right hand rules, yang mana tunjukkan dia punya moment. Can you follow? So Medan dia ikut guna ni dia punya anak panah Right. terbawah ke atas kan. Okay. dah faham. So kita tak boleh kata yang sebab tu tadi saya kata kita tak boleh cakap P ini akan jadi negatif lah. Negatif Ni akan jadi negatif lah. So P cross Q ni dia tak sama dengan Q cross P, ataupun saya ikut yang ni supaya kamu nampak senang sikit. Okay. Q cross P dia tak sama dengan P cross Q sebabnya direction dia berbeza. Tapi
Kalau kita letak tanda negatif tu, kamu akan dapat sama lah. Macam ni. Maksudnya kita terbalikkan dia. Tadi kita kata kalau Q cross P ni kita dapat ke bawah. Tapi kalau kalau P cross Q tadi yang kita buat mula-mula, P cross Q dia naik ke atas kan? Dia naik ke atas. Jadi kalau kamu nak turunkan ke bawah dia jadikan negatif lah. Jadi dia akan ke bawah lah. Terbalikkan sajalah macam tu. Itu maksud dia. Itu maksud yang kat sini lah. Okay? Boleh. Untuk yang ni, yang ini just basic je sebenarnya. Macam mana dapat formula ni? Ini sebab kita consider area this part. Okay. Hasil vektor dia ni adalah P cross Q ni. Ini just formula je lah macam mana you obtain the formula. Sebenarnya kita measure daripada dia punya area sahaja. Kan macam ni kan. Ini adalah P. So macam mana you nak cari area untuk this shape? So you kena tahu tinggi ni kan. You kena tahu tinggi dia. You kena tahu panjang ni lah. Yang ini theta. Okay. So kita dapatlah. Ini tinggi ni bukan hipotenus. Yang ni hipotenus. Ini tinggi height dia. Jadinya kita tahulah. Kita boleh obtain lah this formula. Alright. Ini tak apa. Yang penting kamu tahu yang pasal clockwise dengan counterclockwise tu arrow dia macam mana. Itu adalah basic. Sebab nanti calculation dia pun tak pakai yang ini. Kita akan pakai matrix lah untuk dapatkan cross product dia. Okay, we going to use this one lah. So that's why kita kena tahu ini vector product of Cartesian unit vector. We need to know that I cross I is equal to 0. J cross I will have a negative value. Okay, kita ambil macam ni. You nampak tak yang ini positif. Jadi kalau I cross I 0, J cross J equal to 0. Ni 0, ni 0, ni pun 0. Okay, kalau you tengok kat sini, I tengok ni je. Yang ni tak payah apa sangat. Ini je. So I cross J, you will get K. Dia akan dapat ini. K cross I will get J. K cross I dapat J. I cross K akan dapat, J cross K akan dapat I. Kalau terbalik, counterclockwise, I cross K, we will get negative J. So disusun-susun dapatlah semua dalam ni. So basically you are using this one je lah untuk sebagai guideline kamu. Okay, kenapa kita buat ni? Sebab ni, nanti kita akan kira lah macam mana ni IJK ni. Kita kena buat example ya supaya nampak. Sebab sekarang ni mungkin dia tak berapa nak nampak. Okay, ni pun tak mau. Kita terus buat. Ada example tak? Ada example tak? Okay. Okay. Berapa kita nak letak ya? Berapa kita nak letak? P kita nak letak I dia berapa? J dia berapa? 5. Okay, katalah kita tak nak. Kita nak 2D ni kan? Okay, jadi katalah this one we put it as a what? X dia kita letak 5. Okay, maksudnya sekarang ni P ni. Okay, PX dia kita letak, kita letak 5I. Okay, tambahkan dengan, dia letak Y sini positif, ini Z. Sebab tu kamu kena tengok axis ya. Yang ni dia letak Z, ini dia letak X, ini dia letak Y. Okay. So kalau tadi kita pakai plane exact lah. So kita nampak direction dia pada Y. Tapi sekarang ni dia ambil plane dia adalah XY. So dia punya direction vector tu,
cross product vector tu akan ada pada paksi Z. Akan ada pada paksi Z lah. Okay, so kita buat 5i. 5i nak ambil apa lagi J nak letak berapa? J is positif 2J. Okay, K kosong lah. K kosong. So Z tak ada lah. Okay, Q kita letak dia adalah katalah 3 ya. 3I positif. And then J nak letak berapa? J nak letak katalah 5J. Okay, 5J. Okay. Saya perlukan ruang yang besar untuk menconteng ni. So, kita kena buka PowerPoint ni. Sempat tak hari ni? Sekejap saya buat dekat PowerPoint set. Okay, can you see my PowerPoint? Nampak tak PowerPoint ni? Nampak, madam. Nampak. Amboi. Dia punya nampak dia tu. Okay. So sekarang kita nak P cross Q. Okay, so kita nak carilah apa dia punya V dia tu, P cross Q. So by right, kamu dah nampak kalau kita ada X dengan Y, you punya end result, you punya vector product ataupun cross product kamu adalah pada paksi Z. So jawapan kamu mesti dapat K lah. Mesti dapat K. Okay, mesti dapat K lah. Sebab kita nampak that dia punya direction dia ni adalah perpendicular ataupun line of action your vector product ni V ni is perpendicular with the axis, with the plane XY ni, with the plane XY. So kalau kita tulis P cross Q, so the way we write adalah I, J, K. Okay, dia ada dua cara yang saya guna ni daripada cara buku Hibler sebab senang sikit. Tapi nanti kalau kamu comparekan guna buku Beer pun dapat benda yang sama juga. Okay, dapat benda yang sama. Right, kita masukkan P dulu because we said that P cross Q, that's why kita kena put P dulu. So 5I. Ni tak perlu tulis I lagi lah sebab dah atas dah tulis. Kalau ada tanda negatif, you should put also negative. Kalau dia kata negative 2J, then you have to put negative lah. But in this case, is what? Is 5 lah. Okay, positive 5. Ini 2. Ini kosong. Okay, ini Q. Q adalah 3I. Ini 5. Ini kosong. Okay. So first thing first. Kalau, okay, saya nak kamu tengok ni dulu. Untuk I. Ingat tadi balik, kita ada I, J, K. Kalau nak dapatkan positif I, okay. So you tengok ni J, kita kena ambil yang sebelah sini dulu, yang this part, cross this part lah. Kita tengok yang bahagian ni dulu, baru tengok yang ni. Jadi, J cross K akan dapat apa? J cross K. Sebab kita ambil yang ni. Kat segi ni. J cross K. Akan dapat apa? Positif I. Kita akan dapat positif I. Kita akan dapat positif I. Bermaksud untuk dapatkan positif I, kita kena crosskan dua ni. J cross dengan K. Okay.
So kita buatlah P cross Q equal to okay, I. Positif I. Positif I. So yang ni 2 times kosong. Kosong lah. Tolakkan dengan kosong. Dia macam ni lah. Okay. Kosong darab 5. Kosong lah. Okay. Settle untuk I. So kita tahu I ni akan dapat kosong. Kosong I lah. Faham tak ini? Untuk dapatkan I. Dapat madam. Okay, sekarang kita fokus kita nak dapatkan J pula because kita nak tahu X, Y, Z kan. Okay, X, Y, Z. So kita nak dapatkan J pula. So tengok yang ni, ini first kita mesti tengok daripada part sebelah kiri dululah. Yang ni tak ikut Afdal lah. Ini ikut sebelah kiri. Ini tak Afdal. So kita tengok I cross K akan dapat apa? Positif J J. ataupun negatif J. Positif J or negatif J? Dia positively grown up. I cross K akan dapat negatif J. Sebab dia terbalik. I cross K akan dapat negatif J. Tapi kalau K cross I akan dapat positif J. Okay, dengar betul-betul. I cross K akan dapat negatif J. Okay, ni ada tanda lah dia. Okay. K cross I akan dapat positif J. Why? Because we said that counterclockwise macam ni akan jadi positif lah. I cross J positif K. K cross I akan dapat positif J. Dan sebagainya lah macam tu juga. Tapi kalau terbalik, I cross K will get negative. Sebab yang ni kalau counter dapat positif lah. Maksudnya kita crosskan dua ni, unit vector ni, Cartesian vector ni. Kalau counter clockwise akan dapat positif. Kalau clockwise akan dapat negatif. So kita buat clockwise tadi, I cross K sebab akan dapat negatif. Jadi yang ni kita akan letak tanda negatif. Dalam you punya nota dia letak tambah. Sebenarnya dia dah masukkan sekali dah. Nanti dalam calculation itu dia tulis secara general. Yang ini saya dah lebih spesifikkan terus. Dia dah tahu dah I ni akan jadi negatif lah because this one. I pula J akan jadi negatif because this one lah. Because we cross the unit vector I okay, with K. So dia akan dapat negatif J. So kita dah tahu dah this one it will be negatif J. Okay, nak darabkan apa dengan apa? Okay, yang ni dah tak payah tengok lah sebab kita nak cari yang J. So 5 multiply with 0, it will be 0. Okay, and then subtract with kosong darab dengan 3. Ni kosong darab 3 lah. Yang ni 5 darab dengan kosong. So akan dapat kosong J. Kosong J. Sebab kita dah tahu dah jawapan dia mesti hanya K saja yang tinggal. So siapa-siapa jawab ada I, J, K, maksudnya ada nilai dekat I, ada nilai dekat J, salah lah. Sebab kita dah nampak clearly that dia punya direction untuk vektor ni hanya pada Z sahaja. So dia cuma ada K sahaja. Kalau you nak letak I dengan J ni letak kosong I, kosong J. Okay. Now kita tengok K pula. Okay, yang ni kita dah tak tengok kan. Okay, sekarang kita nak cari K pula. So kita nak yang ini, K ni. Okay, now look carefully. I cross J. I cross J. Positive K or negative K? Positif. Positive K. Okay. So, this one. Inilah. 5. Okay.
cross. Yalah. 5 multiple with 5 lah. And then 2 cos 3. 2 kali 3 lah. So dapat berapa ni? 25 tolak dengan 6. 25 tolak 6, 19 lah. Betul ke saya congak? 19 betul madam. Kadang-kadang congak biasa pun kita boleh salah kan. So jawapan dia adalah kita dapat 19. Okay. So apa yang kamu buat ni? Sama lah ini. Which is PX. Ini adalah PX lah. PX. Darabkan dengan QY. Tolakkan dengan PY. PY pula. Betul lah PY lah. PY. Ni PY. Sebab ni J kan? Ni J kan? PY. J dengan I saya lebih kurang sama je kan? PY. Q. X. Dia cross macam ni. Dapatlah balik ni. Formula ni. Ini sebenarnya. Okay. So kita dapat jawapan kita P cross Q. Kita dapat jawapan tadi P cross Q is equal to 0 I 0 tolak lah 0 J. Ni kalau you nak tulis semua. Kalau you nak tulis K saja pun tak ada masalah. Plus 19 K. Okay, so sekarang ni saya nak kamu kira, sempat tak? Ke nak kira? Sempat tak nak kira ataupun nak kira besok hari Jumaat? Sekarang saya nak sekarang ke ataupun you nak sambung sekarang ke ataupun nak continue tomorrow? Tomorrow. Laju gila korang buat yang ni. Jumaat kan lagi afdal madam. So, what's the relevant? Habis hari-hari lain tak afdal jugalah untuk belajar. So maksudnya lepas ni saya kena buat kelas every Friday lah, lebih afdal. Okay. Now sekarang ni saya nak kamu buat nanti. Taklah bukan sekarang ni lah sebab saya nak tahu besok ada jawapan Besok ada jawapan. Q cross P. Terbalik. Pakai information yang sama. Tapi saya nak kamu cari. Walaupun sebenarnya kita dah boleh tahu dah jawapan dia berapa. Tapi saya nak kamu buat juga. Q cross P. Saya nak kamu buat juga. Q cross P. Okay? Boleh? Untuk kamu besok saya nak tahu jawapan dia je. Q cross P. Bukan susah sangat pun. Hak masukkan hak ni, salah satu ni dalam ni je. Itu saja. Madam upload video ni bila? I don't think today. I don't think. Alah, baru nak tengok. Itulah sebab dia mengharapkan saya. Dia tak tulis. Pergilah snap. Tulis tu ada video tapi Ada. ada screenshot. Nak tengok agak video tu. Okay lah. Tak apa je lah, buat je lah dulu. Salah tak apa. Janji buat. Daripada tak buat apa-apa. Dia tak tahu dia pun salah ke betul dia tak tahu. Kalau you buat, you salah, you tahu you salah kat mana dan you betulkan. Lepas tu kalau yang betul, you tahulah, you dah faham. Yang tak buat ni kita tak tahu. Dia ni faham ke tak faham. Dia pun sendiri tak tahu. Dia faham ke tak faham. Sebab dia tak try nak cuba buat ke tak. Okay. So buatlah. Kalau rajin So nanti tanya diri sendirilah. Kalau you tak buat, you sebenarnya rajin ke tak? Jawapan ada pada diri sendiri. Okay? Boleh? So already 3, 5, lepas ni saya ada meeting dengan student. So saya pun kena habiskan lah sebelum pukul 4 agak ni. So today we have learned equilibrium of particle. Right? Equilibrium of particle, it means that you have to do the summation of fx equal to 0, fy equal to 0, and we know that the resultant of force is equal to 0 for equilibrium of particles. We can use rectangular component to solve the problem. If you have 3 forces, then you have another option. You can use triangle.
false triangle lah to obtain the answer. Okay. Itu yang kita belajar dalam equilibrium of particle. The next one kita belajar dalam vector ataupun cross product that we can use right hand rule to determine the direction of the vector product ataupun cross product hasil dia. Macam tadi kita dapat tahu direction of V, which is V is a cross product for P and Q. Kita dapat tahu dia boleh ditentukan menggunakan right hand rule di mana thumb kamu, ibu jari kamu ni akan menunjukkan direction untuk vector product tersebut. Sama ada dia upward ataupun downward. Okay. Itu kamu kena tahulah apa yang kita belajar untuk setakat hari ini. Dan juga yang inilah yang baru ni. Yang baru kita tengok ini. So ada 5 things lah. 5 things that you learn for today. For 2 hours is only 5 things. 5 saja. Okay. Alright, so I think that's all for today. Thank you very much. See you tomorrow. And make sure that you do the exercise. Kalau rajin lah. Okay. Ada bagi kat ni WhatsApp nanti lah. What? Exercise. Bagaimana? Yang tadi tu saya kata buat je sekarang terbalik pula. Q cross P. Kita dah buat P cross Q. So I need you to do dengan unit yang sama tu lah. Pakai unit yang sama je. So saya nak tengok saya nak kamu nampak apa yang berubah sebenarnya kat situ. Dan sepatutnya kamu akan dapat K ni adalah negatif. Yes. K tu adalah negatif. Kat bawah. Dia ke bawah dia punya direction dia. Alright. Dah tahu buat je juga. Okay. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Thank you. Selamat berbuka. InsyaAllah. Selamat berbuka juga. Lama lagi. Ada lagi berapa jam? 2 jam lebih.